Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Teruskan lagi bersama Abah dalam santai bersama dengan Ustaz Abah. Okey anak-anak, biar musibah melanda, bersangka baiklah dengannya atau dengan dia, Allah Subhanahu wa taala. Ya anak-anak, ramai di kalangan kita yang bila ditimpa musibah, dia suka menerima ketentuan takdir. Dia mempersoalkan Allah Subhanahu Wa Taala, kenapalah berlaku musibah macam ni? Kenapalah ada COVID? Kenapalah berlaku macam ni? Kami dah tak tahan dah ni. Tak boleh keluar rumah, hanya 2 orang saja boleh keluar rumah. Ya, kenapa perlu kelas secara online? Kenapa kami tidak dapat bersemuka? Kenapa Allah buat macam ni kepada kami? Sebenarnya dia telah mempersoalkan, tindakan mempersoalkan atau menolak takdir Allah Subhanahu Wa Taala perlu dihindari. Kerana hakikatnya setiap mukmin itu akan diberi ujian. Apabila Allah sayang dekat kita, Allah beri ujian dekat kita. Apabila Allah cinta dekat kita, Allah akan memberikan suatu ujian atau cabaran untuk melihat sejauh mana keyakinan kita dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Anak-anak sekalian, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala telah berfirman di dalam surah Al-Baqarah ayat 156 yang berbunyi, alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apabila orang-orang itu yang ditimpa dengan musibah, mereka akan berkata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Datang daripada Allah dan juga kembali kepada Allah. Dan kita yakin Allah mengajar kita untuk kita menyebut ayat ini daripada kita menyebut ayat-ayat yang lain. Daripada kita mempersoal, kita mempertikaikan, jangan sekali-kali menyebut perkataan yang lain. Kerana Allah memberi jaminan orang yang diuji itu maka akan dipelihara hubungannya dengan talinya, iaitu tali Allah Subhanahu Wa Taala, sentiasa mendapat rahmat dan petunjuk serta bimbingan. So anak-anak, kita perlu bersangka baik anak-anak. Bersangka baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Dalam satu hadis kursi yang panjang juga ya anak-anak, bagaimana Nabi SAW menyebutkan Allah berfirman, aku Allah menurut sangkaan hamba-Ku kepadaku. Jika dia menyangka baik kepadaku, maka baginya kebaikan sangka baiknya itu. Dan jika dia menyangka dengan kesangkaan yang tidak baik kepadaku, maka baginya itu adalah sangka yang buruk kepadaku. Makna dia bersangka buruk kepada Allah. Dia kata, anak dia ni Ustaz, anak saya ni tak ada harapan Ustaz. Bersangka buruk kepada Allah. Begitu juga dengan saya ni tak pandai Ustaz, saya bodoh. Ya, bersangka buruk. Sedangkan manusia ni Allah, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah menjadikan manusia itu sebaik-baik kejadian. Menurut Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, Allah Subhanahu Wa Taala berkuasa untuk melaksanakan apa sahaja disangka oleh otak manusia. Mungkin kita sebab itu kena bersangka baik-baik. Ya Allah, teruklah SPM kali ini. Teruklah kami kali ini, ya Allah, tak sempatlah nak buat apa-apa, tak belajar dengan cikgu. Tetapi sebenarnya Allah lebih tahu apa yang kita hadapi. Jadi anak-anak, sentiasalah bersangka baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana bila kita bersangka baik, maka Allah akan memberikan sesuatu kebaikan kepada kita. Okey anak-anak, satu lagi apa? Bila kita bersangka baik kepada Allah, maka Allah akan sentiasa mendatangkan kebaikan kepada kita. Kalau kita tengok orang barat, ya, orang putih, kalau dia main bola, start masuk padang tu, dia fokus kepada permainan dia, dia akan menggunakan teknik berfikiran positif untuk dia menang. Kalau dia set otaknya kalah, awal-awal lagi dia akan kalah. Sebagai orang Islam, sepatutnya kita turut mengamalkan cara berfikir yang sebegini. Sebab apa? Kerana apabila kita diamalkan, ya, sebab sebut hadis tadi, Nabi sebut tadi, bila kita sendiri orang Islam tidak percaya kepada Allah, maka kita tidak mendapat apa yang kita nak. Sedangkan orang barat, mereka yakin apa yang mereka lakukan dan mereka lebih mengamalkan hadis yang sebut oleh Nabi SAW. Lagi satu anak-anak, bila kita bersangka baik, kita akan jadi kuat iman kita, ya. Iman adalah mutiara di dalam hati manusia. Okey, iman kita ini kadang-kadang berubah. Iman tak dapat diwarisi dari seorang ayah yang bertakwa. Walaupun ayahnya itu iman banyak, tapi dia tidak boleh mewariskan imannya itu kepada anaknya. Jadi bagaimana keadaan buruk ini boleh dihalang sekiranya kita meyakini dan yakin dengan kekuatan doa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala.